Ah, dire be dire. Mane. Lah, kena beli surah dah dire. Tak pergi doh. Nak pergi. Ini lagi video pergi. Oh, nak apa tak kita lagi? Nah, bos yang udah kamu biji bos ini nak. Segera. Berapa? Kira pelan pelan gitu. Ibu lang kamera si ibu. Apa? Nungku anak tu, disunuk. Hanap sila ng dadaanan ng kawaw. Nasaan ka kanina? Sa dito. Sa dito.
Bila susu menolong. Pistap mo sa. Tebak-baka na. Tena. Tebak-baka na.